Aktiviti ziarah-menziarah sempena Aidilfitri dihadkan pada hari ini sahaja. Juga hanya terhad kepada ahli keluarga terdekat, tidak boleh melebihi 20 orang. Bagi memastikan SOP termasuk penjarakan sosial dipatuhi, anggota polis melakukan rondaan dan pemeriksaan rumah ke rumah. Di Air Hitam Pulau Pinang misalnya, 200 buah rumah di penduduk diperiksa melibatkan kawasan kampung dan pinggir bandar. Rondaan dan pemeriksaan oleh 8 anggota polis yang ditugaskan itu disambut baik penduduk. Rata-rata memberikan kerjasama dan memuji tindakan pihak berkuasa dalam usaha memutuskan rantaian penularan COVID-19. Terima kasih kepada pihak polis Diraja Malaysia kerana mengambil inisiatif untuk membuat rondaan di kawasan ini untuk memastikan bahawa keselamatan para penduduk di sini terjamin. Pihak kami, tadi kami menyambutkan ketupat dan semua. Perasaan macam mana perasaan? Gembiralah perasaan kami tadi. Tak sangka tadi kalau boleh datang menjalankan tugas kat daerah kami tadi. Jadi sepanjang penugasan tadi kita telah melawat lebih kurang 200 buah rumah, di mana rata-ratanya penduduk, pengunjung semua ada mengikut peraturan SOP PKPB yang telah kita laksanakan.